Selamat datang ke Cik Guan WNZ Channel. Hai, assalamualaikum, salam sejahtera, vanakkam, chow an, selamat bergelap. Hari ini Cik Guan nak ajar murid-murid tahun 1 pecahan. Apa itu pecahan ya? Pernah dengar perkataan pecahan? bukan pecah pecahan cuba lihat makanan-makanan ni pernah ke awak makan awak kongsi separuh ataupun setengah dengan adik beradik ibu bapa awak siapa yang pernah angkat tangan ha bagus kan berkongsi sharing is caring ini adalah realiti kehidupan kita apabila kita mengaplikasikan tajuk pecahan. Jom kita lihat situasi di sebelah. Cuba lihat gambar ada ibu, kakak dan adik. Kakak sedang membantu ibu menyiapkan waffle. Pernah makan waffle? Ha, sedap kan? Nufa, ibu dah potong waffle ini. Wah, dua bahagian sama besar. Adik nak setengah? Ibu Nufa menyiapkan wafer dan Nufa melihat ada dua bahagian yang sama besar. Ibu dia dah potong sama besar, separuh untuk adik, separuh untuk Nufa. Itulah yang dimaksudkan pecahan bahagian yang dipotong sama besar dan adil. Jom kita kenali pecahan dengan lebih mendalam ya. Ini adalah waffle. Waffle yang belum dipotong kita panggil satu waffle. Kemudian, gambar yang di sebelahnya dipotong tengah dibahagikan kepada dua bahagian yang sama besar. Ini dipanggil separuh ataupun setengah wafer. Okey, gambar pertama. Satu wafer yang belum dipotong. Sebelahnya, satu daripada dua bahagian yang sama besar ialah dipanggil satu per dua. Inilah bahagian pecahan yang dipanggil satu per dua, ya? Satu per dua, apabila ditulis dengan angka, dia akan menjadi seperti ini. Satu per garis yang di tengah tu kita katakan per, ya? Satu per dua. Dua di bawah. Boleh faham, ya, murid-murid? Jadi, pecahan ini dipanggil satu per Per dua, apabila dieja, satu P -E -R, per per dua, Okey, faham ya? Ini pula satu waffle. Sebelahnya pula kita panggil suku waffle. Ha, satu bahagian yang dipotong empat ini, satu bahagiannya kita panggil suku waffle. Suku ya? bahagiannya suku. Suku juga akan disebut sebagai satu daripada empat bahagian yang sama besar. Akan dipanggil satu per empat. Satu per empat. Macam mana nak tulis satu per empat dalam angka? Okey, cuba kita lihat. Satu di atas garisan Per dan empat di bawah. Bila dieja, satu PER per dan rapatkan dengan ejaan empat. Okey, satu per empat. Jadi inilah perbezaan satu wafer penuh. Satu, kita tulis satu sahaja angka dia. Kemudian gambar di sebelah ni pula setengah atau separuh ataupun kita panggil satu per dua. Bila ditulis dengan angka, satu per dua. Kemudian yang paling hujung kita panggil suku ataupun satu per empat. Bila ditulis dengan angka, satu garis per empat di bawah. Satu per empat. Murid-murid boleh lihat perbezaan dia kan? Jadi gambar yang cikgu tunjuk di awal video ini membawa maksud satu per dua. Satu penuh dibahagi kepada dua bahagian. Kita panggil satu per dua, setengah atau separuh. Boleh ingat ya? Okey, ini adalah gambaran dalam bentuk gambar rajah. Apabila melibatkan gambar rajah yang dilukis, inilah bentuknya. Satu penuh warna biru sahaja. Okey, seterusnya satu per dua, setengah atau separuh. Okey, satu bahagian hijau, kita panggil satu per dua. Satu bahagian biru pun, kita panggil satu per dua. Kemudian, suku satu per empat. Kawasan hijau tu, satu per empat. Yeah. Suku. Seterusnya kita akan belajar pecahan 2 per 4. Kita tulis dekat 2 atas, garisan 4 di bawah. Okey, bila di kita eja 2 per P -E -R, PER empat. 4. Rapatkan ya, 2 per 4. 2 per 4 maksudnya ada 4 bahagian dan 2 bahagian sahaja berwarna berbeza ataupun kita boleh lo. low lorek. Jadi inilah contoh-contoh 2 per 4. Ada 2 warna hijau, 2 warna kuning. Seterusnya, okay, ini bentuk lain. Tapi sama juga. 2 warna yang berbeza kita panggil 2 per 4. Sekarang kita nak pergi ke 3 per 4. 3 per 4 maksudnya ada 4 bahagian tetapi tiga bahagian yang berbeza. Warna ataupun lorek. Sekarang kita boleh tengok ada empat bahagian kan dan hanya satu bahagian berwarna hijau. Tiga bahagian berwarna kuning maksudnya tiga per empat. Ini pula bentuk bulatan. Bulatan ini dipecahkan kepada empat bahagian dan tiga bahagian berwarna putih. Maksudnya tiga per empat. Eja tiga per empat. Jadi murid-murid boleh lihat gambar rajah lain. Contoh pecahan tiga per empat. Ada empat bahagian dan tiga bahagian berwarna sama. Itu kita panggil tiga per empat. Ejanya tiga per empat. Boleh faham ya? Okey, tugasan murid-murid pada hari ini sediakan kertas A4 tak kisah warna ke tak warna ke, putih ke biru ke tak kisah. Sediakan alat tulis, sediakan pensel warna. Murid-murid juga boleh guna sebarang alat mengikut kreativiti murid seperti pinggan kertas ke, manila kad ke, apa-apa yang menarik. Dan Bahagian pecahan, murid-murid boleh mewarna, melorek atau lukis corak ikut kreativiti masing-masing ya. Jadi tugasan pertama, hasilkan lipatan satu per dua, lipat kertas, lukis garisan tengah, warnakan satu bahagian sahaja. Kalau tak nak warna, murid-murid boleh lorek ataupun lukis corak. Dan tulis pecahan 1 per 2 ya. Okey kemudian tugasan seterusnya hasilkan lipatan 1 per 4 pula. Murid-murid lipat kertas, lukis garisan, warna satu bahagian dan tulis pecahan 1 per 4. Kemudian tugasan seterusnya. Buat lipatan 2 per 4 dan 3 per 4. Dalam gambar rajah ni digunakan pinggan kertas. Murid-murid boleh guna sebarang alatan mengikut kreativiti masing-masing ya. Cikgu Wan tak terhadkan. Kali ni Cikgu Wan nak murid-murid hantar gambar murid memegang hasil tugasan tu ya. Senyum manis-manis. Dah lama tak jumpa Cikgu Wan kan? Cik Guan harap murid-murid dah faham. Jangan lupa siapkan tugasan ya? Terima kasih. Thank you. Nandri. Sia-sia. Jumpa lagi. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Terima kasih.